Kom, så har det. Og så kan vi da. Det er sjovt, Kuba. Jeg synes, jeg har det, han var. Åh, jeg er så sjovt på det. Der. Men du sidder bare her. Ja, så lander nu sin slange. Og så lander hun på. Der er nogle tamme. Der er nogle lunger, så lander. Hai, tahu cina tak kira mana deh, ni cak lah, dia ingat ha. Tapi macam ni, aku ni buat lah, kata gol pada dia. Caksi tak apa semua. Ada, ada. Wah, ya sanu. Ya cik cak nak buat apa ni? Aku tak nak naga, ni sekarang. Ini dia lah. Ini dia lah. Ini dia lah. Ini dia lah. Ini dia lah.